Boleh? Nak, sama nak tak? Nak, semput. Nak, nak tak? Nak. Eh, air tak tanya pun. Air tak tanya pun, dia bagi air je. Air tak semasa. Oh, okay, wait. Tak boleh wait lah. Okay, mama wait. Air je wek. Aduh. Anak. Haa, baru dia tanya. Air je wek. Aduh. Adik. Haa, dia tak payah. Oh, dia nak tanya kau jalan je. Benar member, faham? Aduh. Nolak pun, tak dapat dengar saya. Cepatlah molek. Kita nak tengok cerita ni. By the way. Wow. Wish. Ada stop. Ni dog ni. Ayo. Jangan. Ayo. Awak yang pegang remote pun dia tahu. No dog. Alah. Boleh nak dog? Nak. Okey, pasang dog. Abang, oh lah baiknya anak aku yang ni. Dari tadi ni, lepas makan. Okay, ni abang-abang dia. Tadi bahagian you all apa? Kita dah kemas-kemas lauk dalam meja sana. Nanti kita kilatkan meja je. Kerja dia adalah sebab dia bersih kau buat meja. You all yang lain tak bersih. Nasib baik tak buat kat susu. Atas tu Haziq please. Yang atas tu. Boleh cepatlah mesti nak lipat. Sikit je. Itu je tinggal. Boleh tekan apa tu? Apa kesalahan you buat tadi? Kesalahan apa you buat? Kesalahan besar tu. Tadi macam mana? Ha? Edit ke tak payah? Edit ke tak payah ni? Edit? Tak payah pakai video ni terus. Tak payah pakai. Tak payah pakai. Maknanya yang orang cakap macam-macam tu. Eish. Itu kena maintain title tu. Pa. Ada kata kena edit. Tak payah pakai terus. Boyo orang kat YouTube semua. Siapa yang handsome? Ni handsome korang ni. Korang kena buat susu untuk dia. Papa nak dog tu. Alamak. Mana dog ni? Papa pun boleh tahan bila dah sampai kat dog tu. Penat ni kepala sengit. Nak. Kesian dia papa. Papa dari tadi tu. Mana tu? Cari. Dah terseduh-seduh ni. Kesian dia. Mana dok? Mana dok? Tekan apa? Papa tekan apa? Okey, tekan. Mana? Dah tekan dah? Mana tak dapat pun. Papa cepatlah papa.
Eh, molek ni bukan dog. Alah. Ah. Dog ni. Molek ni dog ke molek? Dah, dog, dog. Tu dog ke sayang? Alah. Alah, papa ni. Eh, papa pula. Sorry, sorry, sorry. Molek ni. Molek ni nak dog. Alah, molek. Salah. Nak tok, tok. Okey. Tu tu. Tok. Dah hasil cukup. Bagi benda tu. Yang mana tok warna? Oh. Alah. Yang mana tok, Dik? Adik tok eh? Ah, dok bawah, dok bawah. Asyik tepi lah si, dia tekan ni. Mana dok, mana dok? Papa naik lah atas. Mana dok? Oh, dia tolak pakai tangan dia atas tu. Tekan, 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 tekan. Tekan, tekan dok. Tekan dok. Tekan dok. Ha. Nak, nak. Tekan boleh kan dok? Tekan dok, tekan dok. Papa, bagilah dia ni. Tu, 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 tu. Mana dok? Hei. Oh. Hei. Okay, tekan bah. Tekan dok, tekan dok. Boleh, apa nak tekan dok? Tekan dok. Tekan dok, tekan dok. Tekan dok, abang nanti korek. Papa tolong. Papa buat, buat. Penatlah dia try dia. Dah agak. Kau mainkan dia. Kumpul peluh dia. Sian, dia cuba tolong semua orang. Kumpul peluh. Saya bersama. Saya tolong kemas semua. Saya berpeluh juga. Salah yang berpeluh ni. Oh, mak papa. Tengok. Ni. Papa tak boleh ada video. Molek ni baby panggil. Molek. Ish. Sayang. Merajuk lah. Oh, lo. Ha. Tadi. Nah. Oh, lo merajuk tapi tepi sana. Dia tengah merajuk tu. Oh, lo adik merajuk. Adik kenapa? Kenapa? Merajuk sakit. Oh, lo. Adik merajuk ke ni? Oh, nak baby adik tak? Nak baby. Oh, tak. Dia merajuk. Jangan kacau dia kakak. Cantik, dia merajuk tu. Cantik. Apa? Nak. Dia merajuk. Kira-kira. Eh, jok! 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 Eh, Berarti anak kamu tu tengah merajuk. Diorang ni buat dia. Aduh. Duduk. Eh, jangan ikut. Boleh, duduk. Eh, tapi nak tengok. Siap. Siapa buat molek? Tak apa, kau. Betul ke siwak lah. Papa pun dia marah salah tu. Okay. Molek, nah. Molek tengok buat dog. Kakak! Nah, ini buat dog. Kakak macam ni, okey? Nah, ini dekat kakak. Salam kakak, saya sorry and hug kakak. Okay, boleh, boleh. Okay, go. Boleh. Duduk touch dia phone, kan dia? Kata-kata, nanti kau kat bagi, okey? Adik dah sarang kakak dah. Eh, padanya. Dah hak kakak dah. Oh, dia tu lah. Tak main phone je. Look at me. Okey, but don't touch the phone, okey? Okey? Cantik yang give it to me. Okey. Do not touch the phone, okey? Boleh tak? Boleh tak boleh ni? Look at me. Boleh tak? Okay. Kalau tak sini, eh?
I'm gonna touch the phone, okay? Can you sit down? Good girl. Okay, do not touch the phone. Kesian deh. Kakak ambil kursi adik kakak, tolong sayang. Kesian. Papa? Lirik, siap kau gerakkan. Dekat penting kan? Ya, kena jaga dulu. Kena jaga. Saya nak letak dekat kursi supaya dapat jarak sikit. Boleh? Boleh? Boleh, sini. Sit down here. Sit down here. Dekat dia, okay? Okay, boleh? Siapa anak bapa angkat tangan? Saya. Oh, okay, good girl. Okay. Papa saya molek tau. Dekatkan sikit tau. Papa jauh sangat kot. Papa saya molek tau. Tau ke tak tau ni? Tau cakap. Dekat sikit je. Okay. Okay. Ah, no. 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 Don't put your leg. Put your leg down. Good. Yeah. Bums. Bums. Molek. Jalan. Put your leg down. I like to make dah lah papa kacau dia sayang. Kesian. Thank you girl. Jangan dekat sangat kakak. Kakak not too close kakak.